Kalau nak mati, janganlah libatkan orang lain sekali. Itulah yang berlaku di dalam video pertama, apabila sebuah bas dilihat menukar lorong secara berbahaya. Mungkin berasa terlalu megah memandu kenderaan besar, hinggakan pemandu tersebut seakan tidak mempedulikan keselamatan pengguna jalan raya yang lain. Di dalam video kedua pula memaparkan nasib malang yang menimpa seorang pemandu. Menerusi rakaman dashcam dapat dilihat, pemandu ini telah memandu kereta dengan perlahan. Biarpun telah berhati-hati, namun secara tiba-tiba keretanya telah dilanggar oleh sebuah motosikal yang ditunggang secara laju daripada arah hadapan. Hasil simakan mendapati, penunggang tersebut mengakui tiada lesen memandu. Laju nak bang? Laju pun.